Azmin ni layak lawan ni Jamal je. Azmin ni dia besar ni, eloklah Jamal je layak lawan dia. Bukannya standard Azmin nak lawan dengan Datuk Seri Najib ke. Itu saya dengan saya pun dulu saya ajak ke Tenggarang, dia nak pergi ke Pekan. Jadi sebenarnya Azmin ni Jamal je standard dia untuk layan untuk lawan Azmin. Sebab Jamal pun kita tengok banyak tolong rakyat Selangor. Tadi saya lupa nak cakap. Bayangkan orang nak bagi ikan. Nak bagi dua ikan murah pun dapat halangan. Sebab kerajaan negeri ni kena faham lah. Kalau projek itu boleh mendatangkan keuntungan mungkin lah. Dia boleh lah halang. Tetapi kalau projek itu untuk tolong rakyat. Untuk kebajikan rakyat. Patutnya gunalah budi bicara sikit. Untuk kepentingan rakyat. Jadi mungkin Jamal tengok dia lebih banyak tolong rakyat kot daripada Azmin. Sebab itulah dia nak lawan Azmin. Memang itu pun layak pun. Apa dia? Tak, dia standard dia Jamal je. Dia lawan dengan Jamal kan? Standard lawan Azmin ni Jamal je. Jamal yang standard dia. Jadi sebab Jamal kan dia selalu perjuangkan rakyat lagi tengok. Dengan apa cara pun. Dan apa yang Jamal buat pun saya tengok kadang-kadang banyak dapat halangan juga. Jadi eloklah standard Azmin tu lawan dengan Jamal.